Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa imamil muttaqin habibina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Para jamaah yang dirahmati Allah, sekali lagi kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan kesempatan menghadiri satu majelis ilmu yang diharapkan memberikan manfaat kepada kita bersama insya-Allah. Siri ilmu yang dibincangkan berdasarkan kepada hadis yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, doa yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Minggu lalu kita telah menerangkan pentingnya hidayah. Kerana cabaran yang dihadapi dalam kehidupan dari masa ke semasa berbeza dan semakin hebat. Ada tak di antara kita yang tak ada cabaran? Sebagai manusia kita tak lari, tak dapat melarikan diri dari cabaran kerana ia merupakan asam garam dalam kehidupan. Jadi pentingnya hidayah telah diterangkan pada minggu lalu. Kemudian hari ini kita cuba melihat berapakah jenis hidayah. Seorang ilmuwan dari Libya mengkaji tentang hidayah di dalam Al-Quran. Beliau Dr. Ali As-Salabi. Dan mempunyai ijazah kedoktoran dalam kajian Al-Quran. Hidayah dia membagikan kepada 4 berdasarkan kepada ayat-ayat Al-Quran. Pertama, hidayah umum. Jadi hidayah umum ini sama ada manusia atau haiwan, mereka ada hidayah ini. Kalau mengikut tafsir Al-Manar oleh Dr. Wahbah Az-Zuhaili, hidayah terbagi kepada 5. Jadi kita ambil yang 4 kerana yang 5 itu juga terangkum dalam yang 4. Pertama, hidayah umum. Hidayah umum ini semua makhluk yang dicipta Allah Subhanahu wa taala mendapat hidayah. Hidayah yang berdasarkan insting. Kita tengok haiwan di hutan, kenapa mereka makan? Ada urge, ada keinginan untuk makan. Daripada mana keinginan itu datang? Itu diaturkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tinggal di dalam hutan rimba, jauh daripada kemajuan, mereka beranak pinak. Mereka juga ada hidayah. Hidayah untuk mereka survive. Hidayah untuk membolehkan mereka hidup. Jadi hidayah ini yang pertama adalah satu hidayah yang menjadikan semua makhluk di dunia ini dapat
meneruskan kehidupan. Jangan kita kata kita je dapat hidayah. Makhluk-makhluk pun mendapat hidayah Allah kerana sifat rahmah Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga mereka dapat meneruskan kehidupan. Ini berdasarkan firman Allah Subhanahu Wa Taala, Qala Rabbuna alladhi a'ta kulla syai'in khalaqahu summa hada. Jadi berdasarkan ayat ini difahamkan bahawa ini qala Nabi Musa berkata, ini dirakamkan di dalam Al-Quran, Tuhan kami yang memberikan tiap sesuatu, ataupun Tuhan yang memberikan hidayah bagi semua makhluk. A'ta kulla syai'in khalaqahu summa hada. Summa hada artinya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan hidayah kepada mereka. Tiap makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kiralah sama ada yang besar seperti gajah ke, yang halus seperti virus ke. Semuanya mendapat hidayah secara umum untuk survival mereka. Kemudian yang kedua, hidayatul irsyad wal bayan, iaitu hidayah yang berupa petunjuk, penerangan dan penjelasan. Ini hidayah yang kedua. Dalam surah Al-Balad ayat 10, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa hadainahun najdain." Dan Allah Subhanahu Wa Taala berikan hidayah untuk dua jalan. Mana jalan yang manusia pilih? Hadainahun najdain. Jadi baik, baiklah. Kalau dia milih yang tidak baik, maka ditanggunglah segala akibat dan kesannya. Jadi hidayah yang kedua inilah yang kita perlukan. Dan dalam surah Asy-Syura ayat 52, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa innaka latahdi ila siratim mustaqim." Sungguhnya engkau ya Muhammad membawa hidayah kepada jalan yang lurus. Artinya Rasulullah diutus untuk mengajak manusia kepada jalan yang lurus. Jadi kerana itu juga Allah Subhanahu Wa Taala mengutus para rasul, dan Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan kitab-kitab yang mana Al-Quran merupakan kitab terakhir untuk mengajak. Rasulullah mengajak manusia kepada jalan yang lurus. Inilah yang sedang kita lalui sekarang. Kita tidak berada di jalan yang lurus, yang ditunjukkan, yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cabarannya terlalu banyak. Sama ada datang daripada luar atau datang daripada dalam. Kita di Singapura, di Malaysia, alhamdulillah, keadaan agak terkawal. Tapi kalau di negara besar seperti Indonesia, cabaran dalaman itu lebih banyak. Fahaman liberal yang berikan hak kepada manusia untuk melakukan apa saja atas dasar hak asasi manusia. Manusia boleh buat apa dia suka. Dan dia dipromotkan oleh orang-orang yang mengaku dirinya Islam.
kemudian mentafsirkan Al-Quran berdasarkan kepada terjemahan Al-Quran. Ini pun mula berlaku di Indonesia. Kalau kita tidak berhati-hati, kalau kita tidak berpegang kepada hidayah Rasul, kita boleh hanyut kerana mereka menggunakan logik akal. Logik akal manusia. Sedangkan kita tahu akal manusia, kemampuan akal manusia terbatas. Akal manusia selalu memikirkan kepentingan diri atau kelompok mereka. Tetapi kalau akal yang dibimbing oleh hidayah, ia adalah untuk kebaikan semua. Kerana akal tak cukuplah. Akal tak dapat memainkan peranan dengan baik. Maka Allah menurunkan para Rasul. Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan kitab sebagai panduan kepada kita. Kerana itu, kita tidak boleh bertindak mengikut keinginan kita, mengikut apa yang kita fikirkan semata-mata, kerana di sana ada panduan ilahi. Panduan yang dibawa oleh Rasulullah dalam kita menuju kepada jalan yang lurus, kepada kebenaran, kepada keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hidayah adalah sesuatu yang amat berharga kepada kita yang beriman. Dan yang ketiga, hidayatut taufiq wal bayan. Yang ketiga, hidayatut taufiq wal bayan, yang bermaksud hidayah taufik. Taufik kita tahu juga lah, selalu disebutkan taufik. Kemudian bayan artinya penjelasan. Yang kedua tadi hidayatul irsyad wal bayan. Hidayah bimbingan ataupun hidayah bimbingan dan penerangan penjelasan. Itu yang kedua. Yang ketiga hidayah taufik dan penjelasan. Kalau dibezakan taufik dengan hidayah, dia ada perbezaan. Taufik suatu keadaan yang boleh menghasilkan hidayah. Suatu kita berdoa kepada Allah, kalau ada orang jahat ke apa, orang yang dah tersesat dalam kehidupan, kita berdoa kepada Allah agar mereka diberikan taufik. Diberikan satu keadaan, satu keinsafan, kesedaran, taufik. Lepas itu baru datang hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hidayah ini adalah satu hidayah yang memang perlu menjadi pegangan dalam kehidupan kita. Dalam surah Al-Ankabut ayat 69, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Walladzina jahadu fina, dan mereka yang berjuang menentang musuh-musuh Allah. Jadi bila disebutkan menentang musuh-musuh Allah, kita dalam kehidupan akan berhadapan dengan musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa saja yang tak mengeluarkan kita daripada landasan ketakwaan, landasan menuju ketakwaan, ia adalah musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada kita sedar atau tidak, banyak berlaku.
lagi dalam era digital. Kita buka internet, macam-macam yang boleh kita saksikan. Yang boleh juga membuat kita terpesong daripada mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada artikel-artikel yang boleh menggugat keimanan kita, ataupun hiburan-hiburan melulu yang boleh menjadikan kita lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun apa sajalah yang dimuat naik dalam komputer yang tidak berdasarkan kepada usaha mencari keredaan Allah, dia akan menyesatkan dan ia adalah musuh bagi kita. Jadi bila sebagai musuh, maka janganlah kita terpengaruh. Artinya musuh Allah itu akan sentiasa ada dalam kehidupan kita. Kemudian yang kedua, nafsu kita sendiri. Nafsu kita itu adalah musuh kita. Kita kena tundukkan dia. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bihi. Tak sempurna iman seseorang daripada kamu hinggalah hawa nafsunya ditundukkan mengikut apa yang aku ajarkan. Bila disebutkan nafsu, nafsu itu adalah keinginan. Kalau manusia tak ada nafsu, tak tahu manusia boleh hidup ke tidak. Nafsu makan. Kalau dah tak ada nafsu makan, macam mana? Waktu sakit, orang ajak makan, giling kepala. Semua tanda. Apa nak makan? Bila ditanya, dia kata semua dia tak nak. Kalau kehilangan nafsu makan, itu akan bawa mudarat. Artinya nafsu itu penting dalam hidup kita. Orang berumah tangga pun kerana mengikut mendapatkan zuriat, dan tentunya mereka mempunyai nafsu terhadap gender yang lain, terhadap jenis yang lain. Lelaki terhadap perempuan, perempuan terhadap lelaki. Nafsu, keinginan. Nafsu ingin kaya. Berbagai-bagai yang ada dalam diri kita berdasarkan kepada keinginan kita. Ini satu perjuangan. Boleh tak kita tundukkan hawa nafsu kita? Yang mana setelah kata tak sempurna iman kita, sehinggalah kita menundukkan hawa nafsu kita. Orang bermusuh kerana mengikut hawa nafsu. Tapi kalau hawa nafsu ini dapat ditundukkan mengikut ajaran Allah Subhanahu Wa Taala, maka selamatlah. Itu adalah musuh kita. Dan dalam perjuangan hidup kita, nafsu adalah musuh kita paling utama. Kalau tidak, ia ditundukkan. Kalau ia ditundukkan, ia sebagai satu motivasi kepada kebaikan. Jadi ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa sepanjang kehidupan kita, kita adalah berjihad. Berjihad di jalan Allah, supaya Allah Subhanahu Wa Taala memimpin kita
ke jalan yang selamat. Kemudian musuh kita lagi, selalu kita kata syaitan. Memanglah syaitan tu musuh kita. Sebab tu bila dia diusir daripada syurga, dia memohon kepada Allah untuk dia kekal. Untuk dia kekal sampai hari kiamat. Dan dia bersumpah untuk mengganggu anak-anak Adam. Kecuali hamba-hamba Allah yang ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak boleh salahkan syaitan. Syaitan tak akan datang kepada kita kalau kita tak buka pintu. Memang kerja dia itu. Mengganggu manusia. Kalau kita buka pintu untuk dia datang, barulah dia datang. Kalau kita tutup pintu, syaitan tak akan dapat datang. Sama ada syaitan datang daripada mata kita, dia masuk daripada mata ke? Dia mengikut hawa nafsu kita ke? Sebab itu dalam perjuangan, dalam perjuangan melawan musuh-musuh, maka kita perlu sabar. Kita mesti berusaha sehingga Allah Subhanahu Wa Taala dapat membantu kita. Dan mereka yang berjuang, sedar dalam perjuangannya, yang ingin mendapat hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah jelaskan wa innallaha la ma'al muhsinin. Artinya orang yang berjuang tadi adalah orang yang melakukan kebaikan. Dia nak menolak segala yang jahat, segala yang salah, maka dia adalah orang-orang yang melakukan kebaikan. Jadi bukan saja kita berjuang dengan hidayah Allah untuk melawan segala musuh, akhirnya kita akan diletakkan dalam satu golongan yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan mendapat keredaannya. Nah, ini satu proses dalam kehidupan kita lah. Kita kalau boleh tak nak kalah kan dalam berhadapan dengan musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang keempat, di dalam Al-Quran tentang hidayah ini, hidayah kepada jalan ke syurga. Ini berlaku di akhirat kelak. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Yunus ayat 9. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Mereka yang beriman dan beramal saleh. Beriman dan beramal saleh. Bukan beriman saja tidak melakukan amal saleh. Ataupun mereka melakukan amal saleh tetapi tidak beriman. Ini berlaku juga kan. Di kalangan orang-orang yang bukan Islam, mereka baik, mereka bersedekah. Kita tak ada satu foundation sama seperti Shaw Foundation ke, Lee Foundation ke, Lin Foundation ke. Singapura ada hampir 10 foundation yang memberikan bantuan kepada mereka yang memerlukan, orang kaya. Nak buat satu foundation ini mestilah ada sekurang-kurangnya 10 million sebagai modal lah untuk mereka mencari dana lebih banyak lagi melalui perniagaan. Itu mereka melakukan amal soleh, tetapi mereka tidak beriman. Jadi surah Yunus ayat 9 ini menjelaskan mereka yang beriman dan beramal soleh, yahdihim rabbuhum. Allah Subhanahu Wa Taala memimpin mereka. Biimanihim,
Allah memimpin mereka kerana iman-iman mereka. Tajri min tahtihimul anhar. Dibimbing mereka dimasukkan ke syurga Allah yang mengalir air sungai-sungai di bawahnya fi jannatin naim. Di dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan. Jadi hidayah kepada jalan ke syurga itu berada di akhirat. Jadi 4 jenis hidayah. Hidayah yang umum, kemudian hidayah merupakan bimbingan, kemudian hidayah yang tingkatannya lebih tinggi, yaitu hidayah dan taufik. Dan yang keempat, insyaAllah kita jumpa di akhirat. Kemudian setelah kita perjelaskan tentang hidayah, apakah kesan hidayah itu dalam hidup seharian kita? Adakah hidayah itu hanya meletakkan kita ke dalam masjid semata-mata? Hidayah ini mempunyai kesan yang besar dalam hidup kita. Bila hidayah ada dalam diri kita, kita akan semakin taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau hidayah kita semakin meningkat, kita akan semakin taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bila kita dikurniakan hidayah itu, kita akan berfikir berdasarkan hidayah. Kita akan berfikir sebelum kita bercakap. Kita akan berfikir sebelum kita bertindak. Kita akan berfikir dalam apa saja kegiatan-kegiatan kita untuk mencari yang terbaik. Ini berdasarkan hidayah Allah. Dalam hidup ini, ramai orang yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mereka dapat menguatkan hidayah. Meningkatkan hidayah, insya-Allah akan kita jelaskan di akhir kuliah ini pada pagi ini. Suatu orang yang menerima hidayah, dia tak akan cakap sembarangan. Berdasarkan kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Falyakul khairan awil yasmut." Bercakaplah yang baik ataupun diam saja. Kita tak boleh bercakap ikut hawa nafsu. Ada orang krisis rumah tangga suami isteri, bila mereka dah geram sangat ikut hawa nafsu, dia cakap pada isterinya, "Aku ceraikan kau dengan talak 1000." Bukan 3 saja. Kita punya semua dia ambil. Dia bagi sekali isinya talak 1000. Ini kenapa? Dah dapat kontrol akal. Kenapa dapat kontrol akal? Kerana akal tadi tidak dipimpin oleh hidayah. Jadi mudah-mudahanlah hidayah kita semakin punya kualiti yang baik, sehingga kita semakin taat kepada Allah dan kita bertindak sesuai dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan hidayah itu juga seseorang dapat meninggalkan maksiat. Dan dia berfikir lepas tu berdasarkan hidayah yang ada padanya, dia tidak akan melakukan maksiat. Kerana maksiat itu akan menjauhkan dia daripada Allah. Dan maksiat itu akan menimbulkan masalah dalam kehidupan dia, dalam kehidupan berkeluarga dia, dalam kehidupan bermasyarakat dia. Juga dengan hidayah, ini faedah hidayah, kita akan terselamat dari bahaya fitnah dunia dan akhirat. Selamat di dunia dan selamat di akhirat. Kalau hidayah
ada pada kita. Sebab itulah kita minta kan, Allahumma inna nas'alukal huda. Aku bermohon hidayah. Kita minta kepada Allah. Dan orang yang mendapat hidayah ini, kehidupannya akan menjadi tenang. Ketenangan adalah yang kita harapkan dalam hidup. Kalau kaya raya tak tenang pun susah juga. Baiklah kita hidup seperti biasa, kita tenang. Kalau kita kaya, kita tenang, lagi alhamdulillah. Katalah ada orang yang punya masalah sampai stres, depres kan. Kalau balik pada hidayah, dia akan tenang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam sebuah hadis bermaksud, pelik bagi seorang yang beriman. Bila dia dapat nikmat, dia akan bersyukur. Dan bila dia ditimpa musibah, dia akan sabar. Syukur dan sabar hanya dimiliki oleh orang-orang yang mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau tidak tenang bila berhadapan dengan masalah, artinya waktu itu dia tidak dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila tidak dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, dia akan gelisah, dia akan gelabah. Apa sajalah yang dihadapi, dia akan tenang. Kalau hidayah ada padanya. Seterusnya, orang yang menerima hidayah, kehidupannya adalah kehidupan yang sempurna. Macam mana kehidupan sempurna itu? Kita dah sempurna ke tidak? Sempurna bukan dinilai dari sudut harta benda yang dimiliki. Kesempurnaan hidup. Kita jadikan Allah sebagai manusia. Adakah dia bertindak sebagai manusia? Kalau dia bertindak sebagai manusia, dia sempurna. Kalau dia sebagai manusia, dia bertindak sebagai haiwan, dia tak sempurna. Kalau dia melanggar segala peraturan dan undang-undang, dia tidak sempurna. Jadi kesempurnaan hidup akan dimiliki oleh orang yang menerima hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kerana itu, setelah kita memahami hidayah, kepentingan hidayah dalam hidup, perlulah kita mengukuhkan hidayah kita. Kita perlu mengukuhkan hidayah kita. Kita tak boleh biarkan hidayah kita ni berlapuk. Kan hidayah ni bukan kita boleh dapat dengan angan-angan. Macam kita datang pada pagi ni, satu majlis ilmu. Ialah satu cara untuk mengukuhkan hidayah kita. Syarat untuk mengukuhkan hidayah, hendaklah menghadiri majlis-majlis ilmu supaya kita lebih dekat kepada Allah, kita lebih dekat kepada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kita diperintahkan untuk sentiasa menambah ilmu. Kerana menambah ilmu ini satu kefarduan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadisnya, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu adalah satu kefarduan, satu yang fardu. Kita tak boleh berpuas hati dengan ilmu yang ada pada kita pada masa kita kanak-kanak, tapi kita hendaklah sentiasa menambah ilmu kita dari masa ke semasa supaya kita dapat mengamalkan ilmu dengan sebaik mungkin. Bukan saja kita belajar, tapi kita nak mengamalkan ilmu dan menerapkan ilmu itu dalam kehidupan seharian kita. Contoh mudahlah.
kita dalam salat kita, walaupun ia sunnah, doa iftitah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanya untuk mendapat keredaan Allah, Tuhan semesta alam. Kita sebutkan setiap dalam salat kita. Jadi adakah kehidupan realiti kita, realiti hidup kita ni, adakah kita sesuaikan dengan apa yang kita ikrarkan kepada Allah? Ini yang kita ikrarkan kepada Allah. Dan setiap ikrar akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sampai kita berikrar tetapi kita tidak melaksanakan ikrar itu. Salat kita, ibadah kita, memanglah kita tahu untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana dengan kehidupan kita? Adakah kehidupan kita sesuaikan dengan acuan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Sibghatullah, acuan Allah. Dan tidak ada acuan yang lebih baik daripada acuan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi acuan yang dimaksudkan ialah kehidupan kita sebagai orang yang mengaku beriman. Sebagai orang yang beriman ada pantang larang kan? Ada sebuah hadis menyebutkan ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafirin. Dunia ini sebagai penjara bagi orang yang beriman dan syurga bagi orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang ingkar. Jadi bila disebutkan penjara, pantang larang yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan. Dan pantang larang ini adalah untuk kebaikan kita. Allah melarang kita merosakkan hubungan sesama manusia dengan mengumpat, dengan fitnah. Dan Allah melarang kita jangan sampai merosakkan akal fikiran kita dengan dadah, dengan arak dan sebagainya. Allah Subhanahu Wa Taala melarang kita daripada melakukan pembaziran, boros dan sebagainya. Ini adalah larangan yang diumpamakan sebagai satu penjara. Kita tak boleh buat. Tak boleh buat kenapa? Untuk faedah, untuk maslahat diri kita. Wa jannatul kafirin, bagi orang yang tidak beriman kepada Allah, dia boleh buat apa dia suka. Jadi dengan kita mempelajari, dengan kita belajar ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mengamalkan ilmu, insya-Allah hidayah kita dapat kita perkukuhkan. Bukan saja belajar, tetapi mengamalkan. Kemudian yang kedua, hendaklah mengikut sunnah-sunnah Rasul sallallahu alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-A'raf ayat 158. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Dan ikutilah dia, yaitu Rasulullah, semoga kamu sentiasa mendapat petunjuk atau hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam kehidupan ini, kalau kita hendak meningkatkan hidayah kita, kita cuba mengikut setiap
jejak Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupannya. Sebab itu dalam sebuah ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh yang baik. Bagaimana baginda sebagai seorang ayah yang bukan saja mentarbiah, mendidik anak-anak sesuai dengan ajaran Islam, malah setelah berumah tangga pun baginda sallallahu alaihi wasallam masih memerhatikan keadaan anaknya. Khususnya Fatimah, dan anaknya itu satulah yang melahirkan keturunan baginda. Ini ditunjukkan oleh Rasulullah. Bukan anak lepas berumah tangga lepaskan gitu. Kemudian dalam kehidupan menjadi seorang suami, Rasulullah tak pernah, kalau kita nak ikut Rasulullah, Rasulullah tidak pernah mengangkat suara terhadap isterinya. Tak pernah mengangkat suara, tak pernah tengking isteri lah. Kita kalau toleh ke belakang, berapa kali kita tengking isteri ya? Mudah-mudahan tidaklah waktu itu kepala kayaknya tengah pening. Sebab isteri pun ada perasaan kan. Kalau suami dah tak gunakan kata-kata kasar terhadap isteri, isteri pun demikian jugalah. Lembut terhadap suami kan. Jadi suami tak punya mata kucing kat luar kan. Contoh Rasulullah, kerana bila wattabi'uhu, ikutilah dia, bukan dari sudut appearance-nya sahaja, dari sudut luaran, tapi dari sudut, semua sudut lah. Kita tak boleh mengutamakan satu sudut, kita tinggalkan yang lain. Tapi sebagai manusia, Rasulullah sebagai manusia, semua watak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh kita ikuti untuk kita mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, adalah kita bersahabat dengan orang-orang yang saleh, orang-orang yang baik. Dalam sebuah hadis menyebutkan, maksud hadis itu, kalau seorang itu berkawan dengan pembuat minyak wangi, tak dapat minyaknya, dapat harumnya. Kalau dia berkawan dengan tukang besi, tak kena percikan api, dia akan terkena asapnya atau jerebunya. Jadi bukanlah kita, artinya bila sebut kita bersahabat, artinya rapat sahabat. Macam sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka rapat dengan Rasul. Kalau ada kenalan kita daripada kecil, lepas tu mereka agaknya nakal ke apa ke, sampai dewasa pun masih nakal, dia sebagai kawan. Kalau boleh kita nasihat, kita nasihatkan, tapi tak boleh kamcing dengan dia lah. Kalau kamcing dengan dia, takut lah apalah sekali-sekali kita minum kan. Boleh hanyut lah. Jadi kita kena memilih kawan yang boleh membantu kita untuk mengekalkan hidayah yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Itu tiga perkara, memang banyaklah, tapi pagi ini kita menyebutkan tiga saja. Belajar dan mengamalkan, serta cuba kita memahami apa juga yang kita belajar daripada agama Allah ni dan kita terapkan dalam kehidupan. Jadikan Rasulullah sebagai contoh berdasarkan ilmu yang kita pelajari. Kalau kita tak belajar, macam mana kita tahu akhlak Rasulullah macam mana? Jadi kita belajar baru kita boleh tahu. Kemudian bersahabatlah dengan orang-orang yang mampu untuk membantu kita, memudahkan kita mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Jadi tiga topik yang kita bincangkan. Pertama, apakah jenis-jenis hidayah?
Kemudian yang kedua, kesan hidayah dalam hidup. Dan yang ketiga ialah bagaimana kita dapat meningkatkan hidayah yang ada pada kita. Kalau bal yang ada yang menerangi kita hari ini, kerana ada current yang supply kan, barulah dia hidup. Jadi dalam hidayah pun demikian. Kalau tidak iman yang menyala, maka hidayah itu akan malam. Sekian untuk pagi ini. Mudah-mudahan kita dapat sesuatu yang mengingatkan diri kita bagaimana kita dapat mengekalkan usaha untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah terlalu susah. Ndak seribu daya, tak ndak seribu dalih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alas innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim.